kapal air. Satu. Yang besar tak ada. Dua. Tiga. Ada apa lagi? Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Guys. 10. Bangau guys. Guys, ikan pertama aku guys. Yeay. Dah, nanti baik ni dah masuk lanjut dah. Hai. Oh, gila. Dah masuk. Lepas tali. Aku tak kumpul. Hai geng sebelah. Guys, dah pagi. Ini main drill, tak main bottom dah. Main slow fall, slow jig, main fast jig. Tengok ada sail Tenggiri ke, jenahak ke. Tak ada lain. Start guys. Kawan strike. Udah, tu dah. Yeah. Pak T boleh lesen. Lesen kedua. Sama. Alah ikan kote. Kote. Dah dulu. Guys, try lagi guys. Guys, try guys. Dulu dah. Dulu dia. Tengok kan ha. Strike pertama. Tengok balik-balik tu strike boy. Ha. Apa ni tuan? Ha? Tadi lah ha. Boleh. Okey. Baru hang pakai bajit. 7-8 je orang pakai 2 rupiah ambil barang kan. Tak padan dengan tua becak kuat. Hari dah aku. Bagi orang dekat tibel tu. Hati-hatinya kita hang tu. Enggak. Hang kita apa tu? Awan tu apa? Apa yang dekat ah? Waduh. Ikut lam. Tak dekat. Dah naik 2 kali. Tak sakit bunyi. Ni sampai keluar UL aku lah. UL main berucak ni. Pin bisa buka. Oh, besar dah besar pin bisa buka. Boleh. Yo, GT. Tak dekat aja. Oh, yo GT. Dah belakang kan. Hito. Kayu. Wow. Kayu. Ikan kayu. Dia tengok. Dalam. Oh, dah. Ikan itu kita dah. Ni lagi Garut ah.
Pandai ambil. Pandai. Ini noh. Bulu ucap dia pandai pula ambil diri ni. Pelang betul. Mana? Mana awak pula dah? Lalu. Dah, je betul yang bulu ucap nak ambil ingat. Tenggiri nenek kot. Ha? Tenggiri nenek. Ini dah aku semua tak bahas. Banyak kena. Tak boleh sembang ni. Ha? Betul. Caru betul. Tenggiri. Uyo. Caru. GT. GT. Weh, caru potong tu pakai kata. GT. GT. Ni bulu ucap dia. Uyo. Sendiri kan. Boleh. Jangan boleh sekok pun tak apa, tapi tak boleh. Jangan perasaan boleh ngomong. Cayo. Dah ah. Jaga gonjang pula. Strike. Tekan ni, tekan. Wow. Lupa hal. Lawan nak dengan Amin. Aku ngulang mas. Gue nyari ikan mangan. Apa caru ke apa? Caru lah tu. Caru pas logi. Cerui. Okay guys. Tak strike. Apa kain dia? Tak tahu. Dapat kata tak? Dapat kata tak? Kata biru. Tangguh weh. Alamak. Apa saja? Saja potong ah. Yo. Untuk lebang. Yo ha. Dia tembak. Sedut. Rambut tangkal tu kan. Tak ada sana. Besar timba. Udah guys. Strike kasar guys. Woo! Mari. Mesti aku pula jam ah. Oh, sangkut ah. Lepas. Tolong. Oh, jom. Lepas. Oh. Kok merata. Ikut tengah belakang. Zat. Pegang layan caru kuda lah. Layan caru kuda. Ha. Double strike. Ekor tengok. Anu ketiga.
Tu, mari. Fish on, guys. Tu depan tu. Bau kat tali tu. Nampak? Kena nak pun. Good size. Ini dia datang nak ambil dah. Gila. Tak perasan? Ni dia main kat sini. Ni. Allah. Habislah pulau aku ni. Tak tahu. Mari. Oh, kawan dah. Abang kena tu. Oh, jauh ah. Oh. Hah? Ini. Oh, ni mahir depan ni ah. Mahir. Ha. Uyo. Belah tak dapat ikan dah. Ikan bom. Ngiri kan? Ikan ni ah. Ngiri ya? Ngiri. Kalau dia ada tembok ni terjam turun. Dah ni. Nampak bayar. Baik keluar. Ngiri. Cencaru. Ngiri you. Ngiri. Ngiri yo. Layan. Weh. Kita turang je ber ingat. Kita dah baru ni nanti dah kalau ikan tu kan. Oh, Kali-kali elok dengan dia dengan lembat. Ya. Angkat nak. Pam nak. tak sampai ha. Dan Tak boleh lagi kau. Jangan kat naik jangan. Tak naik kau ni Wan. Tarik tu. Juga kejap. Mana nak kedua? Ayo ni. bismillah. Tak tajam ke apa tu? Penuh. Oi. Mana dia? No. Bukan. Mai.
Syok guys, saya UL on Cencaru guys. Woohoo. Pada kita ambil dulu. Tiga ekor sekali guys. Woohoo. Woohoo! Alah, lucu ke? Lucu lah guys. Lucu. Ramah balik guys. Woohoo! Woohoo! Ah. Gila guys, oh gila Cencaru ni. Cari kuda guys. Okay guys, aku sampai jeti dah. Tamatlah sudah trips. Jom kita tengok hasil, tengok hasil. Cencaru ni penuh ni. Cencaru penuh ni. Ikan hiu dapat. Ikan hiu dapat buang. Dapat ikan hiu pergi buang. Udah. Okay guys, keren lah. Jangan lupa subscribe dan tekan like dan share ya. Jangan lupa. Bye bye, bye bye. Halo, Amin. Hey. Ha, kami nak balik dah. Ha, tunggu kau mau patih lagi. Ha?
Okey.